Oh, Assalamualaikum. Selamat pagi. Ni laluan ke air terjun Sungai Lopoh, Ulu Langat. Abang, tak buka khemah. Beg tak muat bawa. Beg tu lepas je. Ini makanan dia banyak ni. Makanan? Lepas tu nak bakar-bakar. Hari Khamis tu abang pergi Bukit Batu Pahat. Tu jumpa Bro Nizam tu. Yelah dia famous situ Pantry tu semua area dia tu. Pantry kalau dulu boleh. Kenapa sekarang? Sekarang ni dah ketuk dah ikut pahangnya. Oh. Nak kena permit Bukan. Pahangnya nak pakai guide pahang. Oh. Mak pun tak ada tadi. Sini Bu. Ini ada simpang 2. Belok ke kiri.
8 jam Two way tu. Oh, two way. Oh. Oh. Laluan dia berbecak sikit sebab hujan pagi tadi. Ini bekas laluan motor. Ini laluan ke puncak air terjun Lopo. Ini kita memasuki kawasan pokok getah. Adik jalan di dalam. Center dia. Ada jalan ni training. Adik jalan juga. Sikit lagi sampai ke pondok rasalah. Pondok tu dah last dah. Pondok dengan rumah usang. Betul lah hiking ni 500 kalori boleh turun tu. Isteriku jalan laju padu meninggalkan saya. Ini ada sempang dua. Ini berpagar berpalang, jangan masuk. Masuk ke laluan Tanah Merah ke kanan.
laluan dia pacak sedikit tapi ada diskaun. Ini laluan tepi pipe menuju ke air terjun dengan becak-becak. Ini pacak padu, tiada diskaun. Tapi dia ada sedikan tali menuju ke atas. Laluan berakar.
kitchen cooking up, got your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only Okay, kita sampai air terjun Sungai Lopo.